terpaksa rendah hujan. Kalau tak, kita orang terpaksa rendah hujan. Yeleh, terpaksa konon. Korang seronok kan main hujan? Yeleh, terpaksa konon. Korang seronok kan main hujan? Alah, sekali-sekala je. Alah, sekali-sekala je. Dah, mari tolong akak. Dah, mari tolong akak. Upin, Ipin, jangan lompat! Nanti lumpur terangkap! Upin, Ipin, jangan!